Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. So hari tu aku dah cakap dengan korang, aku akan tunjukkan cara nak upgrade RAM dekat laptop ni. Cara ni memang sangat simple, korang boleh follow. Tapi disclaimer, sebelum korang nak upgrade tu, aku nak cakap aku tak akan bertanggungjawab kalau ada apa-apa berlaku. Alright, ni atas risiko korang sendiri. Yang follow channel aku ni, yang follow tutorial ni. Ini adalah risiko korang sendiri. Alright, pastikan korang buat dengan berhati-hati. Pastikan korang buat dengan lemah lembut, alright. Dan kalau ada apa masalah, boleh jumpa dengan yang pakar. Alright, so hopefully korang dapat sesuatu daripada channel ni. And let's go. Alright, so sekarang ni aku nak tunjukkan macam mana korang nak upgrade RAM dekat laptop dengan cara yang paling simple sekali. Okay, so sekarang ni dekat depan aku, of course lah, yang pertama kita kena ada laptop. Okay, this is laptop aku, Asus FX 505DT. Kalau ada siapa-siapa yang nak tengok review laptop game ini, boleh tekan dekat link yang disediakan dekat sini. Okay, alright, so benda pertama sekali aku nak tunjuk, of course lah, kalau kita nak upgrade RAM, of course lah, kita kena ada RAM dia sekali. Ini RAM dia, tapi ini adalah RAM selepas aku dah tukar. Ni aku just nak tunjukkan sebab aku dah upgrade dah. Tapi aku nak tunjuk kat korang macam mana dia punya bentuk lah. So ini yang aku beli lah, ini aku beli XRAM. Okay, ini yang aku beli, the brand XRAM. Okay, jap aku buka. So okay, this is, ini RAM dia di dalam bekas macam ni. Okay, macam tu. So untuk laptop ni aku upgrade daripada 4GB kepada 16GB. Okay, so ada dua slot laptop ni, ada dua. So aku beli dua RAM. Okay, so dan benda yang kedua korang kena ada is ni lah, screwdriver. Ambil yang kecil je, tak payah screwdriver besar-besar. Dan pastikan screwdriver tu yang ada bunga. Sekejap, tak tahu nampak ke tak. Okay, pastikan yang ada bunga macam ni, jangan yang leper tu, nanti rosak. Sebab laptop ni dia punya skru kecil je. Okay, jom kita pergi kepada belakang. Okay, untuk buka laptop ni simple je. Okay, kalau korang nak perasan, every inch of the laptop ada dia punya button-button skru lah. Je aku tunjuk lebih dekat lagi supaya korang boleh nampak. Okay, dia ada macam ni. Okay, setiap corner tu ada lubang dia. Okay, jangan tanya kenapa aku punya aku punya lubang tu tak cukup, sebab banyak skru dia dah hilang tau masa aku buka dulu. Tapi tak apa, dia still boleh intact lagi lah. Tapi aku sarankan jangan buat macam ni lah. Okay, so dekat laptop ni dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 skru yang kita kena buka. Okay, so kita buka dulu. Okay, buka satu persatu dan pastikan korang ingat tau skru mana yang korang buka, sebab setiap skru ni dia berbeza panjang. Ada yang panjang, ada yang pendek. Okay, macam aku ni tak apa, sebab aku dah biasa buka lah laptop ni. Okay, so sekarang ni kita dah buka dia punya skru satu persatu. Okay, kita dah buka dia punya skru. Yang tengah ni just macam ni je. Okay, kita dah buka. So apa yang korang kena buat next adalah korang boleh open dah lah dia punya tepi ni. Okay, kalau bahasa Inggeris dia kena pry open. Okay, jangan terlalu kasar, gunakan benda-benda yang halus, contohnya seperti pembaris ke, ataupun guna screwdriver tu boleh, tapi guna yang leper. Kita kena buka dekat bahagian tepi ni. Okay, sekejap. Okay, macam aku gunakan pek buku ni boleh, just pry je macam ni. Okay, pry slow-slow supaya dia tercabut dengan lebih mudah lah orang kata. Dia tak terlalu kasar sangat. Okay, sekejap
nampak tu. Dia dah terbuka dah. Okay, senang je. Okay, so bila dah terbuka, okay. Alright, so bila dah terbuka, korang akan nampak badan laptop ni lah. Okay, kalau untuk game tu dia macam ni lah, lebih kurang dalam dia. Okay, korang boleh tengok. Okay, cari tempat RAM dia. Macam dekat laptop ni tempat RAM dia. Okay, ni tempat RAM dia. Bagi nampak sikit. Okay, dia ada 2 slot. Okay, nampak dia ada 2 slot. Okay, so cara dia mudah je. Okay, aku akan tunjukkan macam mana aku masuk kan. Korang nampak tak ada 2 tepi ni? Okay, just unclip je. Tarik dia, buka dia lebar. Nanti dia akan pop. Okay, buka secara slow-slow tau. Jangan buka keras sangat slow je. Lepas tu tarik keluar RAM dia. Okay, ni RAM yang aku dah upgrade. Crucial 8GB. Okay, Crucial 8GB DDR4. Okay, so macam tadi, just macam tu je. Buka je ni, ini dia akan pop ke atas. Okay, so cara nak pasang dia mudah je. Korang ambil RAM korang ni. Okay, just masuk dia. Jangan masukkan terus leper tau. Bagi dia tegak. Bagi dia condong sikit 45 darjah macam tu. Okay, bagi dia condong sikit 45 darjah tu. Masukkan ikut dia punya slot tu. Kalau korang lebih nampak lah kan, dia ada slot sikit kat sini. Sekejap aku tunjuk. Okay, dia macam ada slot sikit tau. Okay, ikut dia punya line tu. Okay, jangan kasar-kasar sangat. Sebab RAM ni dia memang agak bahaya sikit lah kalau buat keras-keras. Okay, letak je macam ni, condong. Condong. Lepas tu tekan. Dengar tak? Dia ada clip. Okay, bunyi je clip tu, maksudnya okay, selesai. Okay, mudah je kan? Simple and easy. Lepas tu macam biasalah. Dah letak ni. Okay, pasang balik. Pasang balik. Okay. Pasang. Okay, dah boleh buka lah laptop tu. Okay, dah boleh on. Untuk korang check sama ada RAM tu dah masuk ke belum. Okay, jom aku tunjuk macam mana korang nak check. Okay, so sekarang ni aku dah on. Jadi proses on ni dia agak ambil masa sikit kalau untuk first time. Okay, kalau pertama kali korang letakkan RAM tu, dia sebenarnya ambil masa sikit lah di loading. Tapi after that dia dah okay lah. Okay, so tadi kita letakkan RAM kita 8GB. So total 16GB. Okay, jom kita tengok. Okay, macam mana dia punya RAM dah masuk ke belum. Macam mana cara nak tahu? Mudah je. Korang pergi dekat komputer ataupun korang pergi dekat task manager. Okay, macam ni Windows 11 senang tekan. Okay, task manager. Nanti dia akan keluar dia punya Windows. Okay, pergi dekat performance. Dah tunjuk lah. Okay, nampak ni, kita dah ada dia punya RAM, memory. Nampak tak? Dia dah upload. Okay, dia dah siap. Nampak tak ada tu, dia tulis available 11.6GB. 3GB tengah guna. So total ada 16GB. Alright. So this is how korang nak tukar RAM dekat laptop. Alright. So macam mana? Simple kan tadi? Cara nak tukar RAM pada laptop ni memang sangat simple. Alright, tak perlu kita nak ke kedai, tak perlu kita nak upah orang, kita boleh buat sendiri kalau kita tahu cara dia. Alright, so hopefully video ni dapat bantu korang semua untuk upgrade RAM korang and boleh boostkan performance gaming korang. So kalau korang suka dengan video ni and korang nak lebih banyak lagi video tentang tech and gadget, korang subscribe and tekan loceng untuk dapat notification. See you guys next video. Assalamualaikum.